aku ni. Nenang apa sih kami mau? Sakan ni lagi. Mana kecil? Kecil. Saya bisu mesti merah senau. Emma, ik atok tu nama ik pisin iko, ma ini sakaf tak cuci asli. Emma, kesunam kisengai. In our next call. Ayah, ayah, kuat tak? Hah? Ayah, ayah, kuat tak? Si.
Yes. Should never add them. Because I thought it was my mother had me forward. Oh. Dad, I'm not going to know what I'm saying. Da hat sie gerade doch gesehen. Zu dir. Nur für die Schule so auch. Ah. Ja, oh. Nu was je niet zwart. Zo met de matten. Ah, ik weet niet. Zo van nou in het trauma. Meer Na ingat si masuk tinggal. Ah, si sama kuda ni masuk nak kena mak tak ada sama nak kena. Tak wak kuda ni semua. Bagaimana kuda ni? Anak-anak Pani pa. Kung wala na anak. Anami unak ka. Anong engel ah? Yes, suli ang wala. Ah, unak siya ni ganito. No. Yes. Kalitwa ko yung nangyari. Maar het is het om naar de...